Ni AFC yang kedua dan yang cakap yang terakhir lah pada saya. Bukan hari yang baik untuk saya. Mungkin bukan kat sini yang terbaik untuk saya, mungkin dekat lain. Saya tahu orang tak suka dengan saya. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel ini. Dan gimana nih kabarnya? Oke, buat teman-teman yang nonton video ini, mudah-mudahan kabarnya sehat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dengan judul "Kalah lagi pemain Malaysia stres dicaci maki sama fansnya". Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, tentunya kita akan lihat dulu. Aku di Malaysia, aku memberikan sokongan yang penuh kepada Indonesia. Ketika Indonesia berjaya, di situ Malaysia terpuruk. Bagaimana tidak, Harimau Malaya harus menelan kekalahan hat-trick di Piala Asia U23 setelah tewas atau kalah melawan Kuwait 2-1. Dan pada matchday ketiga, hanya timnas Indonesia yang menang di kawasan ASEAN. Sisanya kalah, seperti Thailand, Vietnam, dan Malaysia. Publik Malaysia pun kecewa sangat dengan hasil ini dan puji timnas Indonesia. Saya memang kecewa dengan diri saya sendiri sebab ni AFC yang kedua dan yang cakap yang terakhir lah pada saya. Bukan hari yang baik untuk saya. Mungkin bukan kat sini yang terbaik untuk saya, mungkin dekat lain. Saya tahu orang tak suka dengan saya. Itu adalah reaksi yang walaupun pendek tetapi penuh dengan emosi. Body language dia dan gaya dia memberi komen tu seolah-olah dia sungguh kecewa dan sampaikan dia mengatakan bahawa dia menyedari ramai yang tidak suka terhadap dia. Mungkin dia membaca komen-komen daripada netizen. Pandangan anda tentang saya hanya satu nasihat saya untuk Mukhairi. Cool down, relax, tutup segala komen, jangan baca. Game is over. Pandang masa depan, masa akan datang apa yang lagi korang boleh buat. Kalau kata korang kena sacrifice, nggak boleh komentar yang pedes gitu ya. Dapat main kelab luar, korang pergi timba ilmu. Contoh kita tengok Indonesia, berapa ramai player dah pergi main dekat luar. Dan kita tak ada pemain, hanya Luqman Hakim yang boleh berkelana di luar. Dan saya lihat ada pemain lebih fokus dekat rambut daripada apa yang perlu ada. Sebagai seorang pemain, color rambut tu tak penting. Ilmu di kepala, ilmu bola sepak dan football knowledge, tambahkan dengan football knowledge instead of color of your hair. Itu lagi penting. Baru habis game, terus buat review, kita tewas dengan Kuwait dengan jaringan 2-1. Okey, secara overall, secara kempennya sebenarnya 2022, 2024 kita tewas dalam grouping. Kita kalah ketiga-tiga game. Cuma bezanya masa 2022 kita bolos 9 gol. Kita dapat 1 gol, iaitu daripada rembatan pada Mukhairi. Masa lawan Korea kita kalah 4-1. So untuk 2024 ni kita kalah 3 game, kita dapat 1 gol daripada Hakimi Azim dan kita hanya bolos 6 gol lah. Mungkin kesilapan tu datang daripada kita kot. Sebab kalau kita tengok 5 game terakhir di Qatar, termasuk 2 game friendly, 3 game yang peringkat kumpulan yang diorang main tu, 6 bolos penalti. 6 penalti kita sedekahkan. Macam semua tak kena lah. Macam semua tak apa yang dirancang tak dapat lah. So aku rasa FM kena kaji balik apa yang kita buat. Sebab aku sangat risau sebenarnya bila kita tengok negara-negara jiran kita seperti Indonesia, Thailand, Vietnam, semua
dah ke depan daripada kita. Sebab padahal dulu kita antara yang ke depan kan. Kalau kita tengok sendiri, aku ambil contoh Indonesia lah. Skuad senior layak pusingan 16, junior dia bawah 23 pun layak ke quarter final. So aku rasa satu perubahan yang dia sangat buat. Sebab aku rasa mungkin pendapat orang yang aku rasa yang paling betul, jurulatih skuad senior perlu sama dengan skuad bawah 23 kot aku rasa. Selari apa yang Indonesia buat sekarang di bawah Shin Tae-yong, dan juga Pak Ansio dulu pernah buat untuk bawah Vietnam, dan aku rasa benda tu sangat-sangat diperlukan untuk kau jadi selari. Mana macam tadi aku dapat fakta 6 ke 8 player yang skuad senior Indonesia Piala Asia ada dalam skuad bawah 23. Sama juga dengan Vietnam, 8 ke 7 orang skuad Vietnam ada, skuad senior Vietnam ada dalam junior. Sama juga dengan Thailand. Kalau kita skuad yang kita ada sekarang ni hanya Syed Izzan je yang pergi Piala Asia hari tu untuk senior. Itu pun dia tak bermain. So aku rasa mungkin different level dia, orang apa yang diorang ada, competitive game, pengalaman yang berbeza di peringkat tertinggi. Di Malaysia, aku memberikan sokongan yang penuh kepada Indonesia. Okey, kalau bagi aku, kalau kita tak support kita, siapa lagi nak support kita? Okey, kita berjiran, okey, kita pula serumpun. So bagi aku akan menyokong Indonesia untuk kali ini. Bagi aku Indonesia adalah pasukan yang terbaik. Okey. Untuk next, aku doakan Indonesia mampu pergi jauh. Kalau boleh biar sampai ke final. Shin Tae-yong melakukan kerja yang sangat baik dengan pemilihan pemain-pemain heritage yang betul-betul dia perlukan untuk pasukan dia. Dia mengambil pemain heritage yang dia rasakan tepat untuk melaksanakan apa yang dirancangkan. Itu satu kejayaan bagi Shin Tae-yong juga. Okey, ramai yang cakap Shin Tae-yong tak bagus, tapi bagi aku Shin Tae-yong seorang jurulatih yang bijak. Dan Indonesia bertuah kerana memiliki seorang jurulatih yang bijak seperti Shin Tae-yong sebenarnya. Okey. Indonesia telah melakukan kerja yang sangat bagus. Ya, pada peringkat permulaan Jordan memberikan tentangan yang sengit kepada pasukan Indonesia, tapi pasukan Indonesia melakukan kerja dengan sangat-sangat baik. Mereka menyerap segala tekanan dan melancarkan serangan bertarik arus, sehingga kan Jordan hilang corak permainan dia orang, sehingga kan mental dia orang terganggu dan dia tidak mampu untuk menyerap serangan daripada pasukan Indonesia. Serius lah aku cakap level pemain bawah 23 tahun Indonesia sebenarnya sangat-sangat luar biasa lah. Pemain-pemain yang mereka gunakan juga, macam aku cakap dalam video aku sebelum ni, mereka menggunakan 80% pemain-pemain daripada skuad senior. Maknanya skuad senior dia tu semua berumur lebih kurang je, bawah 23 semua. Ini antara satu perkembangan yang sangat menarik untuk pasukan di rantau Asia Tenggara ni lah. Kita ada satu masa dulu Vietnam, pasukan yang dibimbing oleh Park Hang-seo yang berjaya membuktikan pasukan Asia Tenggara juga berjaya memecah tembok 100 ranking dunia. Kemudiannya kita ada Thailand, sekarang ni Indonesia. Dan sebelum ini kita pun tahu Malaysia juga antara pasukan yang meningkat naik. Dan untuk kejohanan bawah 23 tahun ni makin lama makin teruk. Kalau kita tengok jurulatih pasukan negara macam tak ada idea dah. Dan pemain-pemain yang bermain di atas padang kurang motivasi untuk bermain dengan lebih baik. Berbeza dengan Indonesia, satu persembahan yang sangat menarik, menunjukkan prestasi yang sangat-sangat kompetitif lah. Diorang bukan sahaja boleh bermain dengan baik, tetapi daripada segi skill, daripada segi serangan, kalau korang tengok, diorang ni boleh serang daripada macam-macam angle. Daripada baling pun boleh serang. Buat balingan, throw in pun boleh serang. Kau bayangkan, ini kan pula main bola tengah padang tu. Dan Misiliano Ferdinand, pemain yang berpangkalan di Belgium, bukan main sedap lagi. Kita tengok diorang passing. Pratama Arhan, aku daripada dulu lagi aku perhati dia ni. Kau main sedap lagi, baling kau main jauh sampai ke depan gol. Okey, apapun, kalau kita nak compare dengan Malaysia bawah 23 tahun, pasukan negara harus untuk belajar sesuatu. Mana tahu Asia Tenggara boleh menang Piala Asia bawah 23 tahun melalui Indonesia.
kita boleh cakap Melayu. Kalau nak sokong Vietnam tak boleh, dia orang tak pandai cakap Melayu. So aku tak nak baca komen-komen daripada netizen Indonesia, aku nak baca komen-komen daripada orang Malaysia lah. Okay, so now let's go. Alright, senior team bila kena press passing belakang, budaya ni sampai ke junior pun terikut. Lepas tu long pass, bilalah kita boleh ada mid yang solid cover tengah. 2.5 teruk gila passing, build attack pun merapu. Kalau macam ni lah gaya coach import, biar bagi UC lah je yang handle. Kena sedar diri Malaysia di belakang Thailand, Vietnam dan Indonesia buat masa sekarang ni dari peringkat junior ke senior. Next, setakat taktikal macam ni, coach Malaysia pun berlambak boleh buat. Jangan sekadar sign orang berkulit putih je, tapi taktikal, sistem, teknikal semua hauk. Tidak nampak sebarang kemajuan pemain Harimau Muda, malah makin merosot berbanding skuad terdahulu, sedangkan Thailand dah jauh meningkat. Alright, next, kalau kalah atau seri dengan Kuwait, aku rasa tim jurulatih boleh keluar baris. Jangan salah pemain sebab pemain asuhan daripada jurulatih. Bila terlalu harapkan import main bola sepak tempatan tanpa bagi peluang ke anak muda tempatan, macam itulah jadinya. Betul lah tu, celah mana nak power kalau beberapa kerat je main first team kat klub. Lepas tu banding dengan Indonesia, team tu player-player banyak main kat first team kat klub masing-masing. Selanjutnya, Indonesia dan Vietnam akan melawan Korea Selatan dan Irak pada babak 8 besar. Tapi kesedihan terasa bagi timnas Thailand dan timnas Malaysia karena mereka gagal dan sekarang sudah OTW airport atau bandara untuk pulang terlebih dahulu. Oke teman-teman, ya demikian satu ulasan video yang menarik sekali. Memang untuk sepak bola Malaysia untuk saat ini memang benar-benar lagi terpuruk. Hal ini terbukti dalam setiap laganya di Piala AFC U23 Qatar tahun 2024 ini. Malaysia menelan 3 kekalahan tanpa mendapatkan poin. Dan inilah yang menimbulkan komentar-komentar pedas pada timnas Malaysia. Berbeda dengan timnas Indonesia, alhamdulillah untuk sekarang timnas Indonesia bisa dikatakan berada di atas Malaysia. Oke teman-teman, ya demikian videonya. Bagaimana menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.